Sanctuary Sungai Ciling. Dilarang menangkap ikan di sungai ini. So tengok aja, bagi makan tak apa, tangkap tak boleh. Hai guys, saya hari ni berada di Kuala Kubu Baru. Kita nak pergi hiking di Sungai Ciling. So pagi tadi perjalanan daripada KL ke Kuala Kubu Baru Sungai Ciling ni mengambil masa dalam 1 jam lah. Kita drive melalui Latar, masuk Serendah, Antar Gapi, lepas tu merentasi Ampangan Selangor, dan kita sampailah. So perjalanan mengambil masa dalam 1 jam 10 minit daripada city center. So sekarang saya dah tiba. So nak tunggu member-member semua untuk datang. Kita nak hike ke dalam Fish Sanctuary Sungai Ciling lah. Tak sampai 5 minit kita berjalan, pemandangan tadi ada kecil waterfall. So cantik juga tempat ni. Ini belum lagi sampai ke tempat destinasi kita. So nampak dia punya pemandangan pun sangat menarik lah. Dekat checkpoint pertama ni mereka ada surau dan juga tandas untuk pengunjung guna lah. Dekat sini juga mereka ada tapak perkemahan, camping site untuk family atau siapa-siapa yang ingin erect kemah untuk lepak-lepak kat sini lah. Tapi dia tak boleh bermalam kerana tempat ni dia akan tutup dalam pada waktu petang lah, dalam pukul 4 atau pukul 5. Sebelum masuk kita kena register dekat registration counter. So kena tulis nama, pukul berapa kita masuk dan pukul berapa kita keluar. Nanti kita akan sign out lah, sebab diorang nak monitor pelawat-pelawat yang masuk keluar tempat ni. Tak ada bayaran dikenakan. Cuma kalau nak beli makanan ikan, harga dia diorang jual dalam RM1 satu paket lah. Ini adalah peta sanctuary ikan Sungai Ciling. So sekarang kita dekat dia punya registration counter ni. Sini ni registration counter. So kita akan hike naik atas sampai ke air terjun tu. So difahamkan hiking time adalah selama 45 minit ke 1 jam. Tengok pelaju kita jalan lah. So sekarang kita hiking masuk ke waterfall. Perjalanan hiking ni jalan dia sangat amat mendata lah. Kita berjalan path dia di sebelah sungai, di mana sungai-sungai ni ada ikan yang orang boleh ikan. Kalau nak berhenti bagi dia makan pun boleh kan, nak tangkap gambar pun boleh. Dia punya pemandangan dia amat cantik lah. Jalan tu kena berhati-hati lah, sebab dia ada batu-batu sungai yang you kena, kadang-kadang you kena melangkah ataupun you kena panjat batu sungai tu. Kepada anak-anak kecil yang ingin hike bersama ibu bapa dia, make sure diorang berjalan lah, jangan berlari. Take time. So memang kita nak masuk dalam ni pun kita tak ada mengejar apa-apa. Kita menikmati keindahan hutan ni. Sekarang saya ada elevator ke atas sikit. So cantik tempat dia. Alright. Kita baru lepas 2 sungai. Sungai tu okey sikit lah, sebab dia ada tali as a guidance. Cuma kena berhati-hati sikit lah, sebab air tu deras sikit. So vlogging sambil hiking dan cross batu-batu ni kena jaga-jaga. So I think vlogging
and hiking doesn't go well. Kita dah merentasi 4 sungai. Sungai yang sama 4 kali saja. So ini satu lagi sungai. Kita nak merentasi satu lagi sungai. Sungai yang kelima. Selepas lebih kurang sejam kita orang hiking, akhirnya kita sampai ke destinasi yang kita tujui. Alright, so itu dia air terjun Fish Sanctuary Sungai Cili. Alright, kita akan lepak sini dalam 30 minit dan kita hike balik keluar lah. Ramai sangat orang ke atas, so kita beranjak ke bawah, di mana tempat kita merentas sungai nombor 3 tadi. So jangan lepak-lepak kat sini lah. Overall Sungai Ciling ni adalah tempat riadah untuk family datang untuk relax-relax di hujung minggu. Pada pendapat saya lah, budak lebih 7 tahun boleh join untuk hiking sekali. Sebab dia punya trek untuk hiking ke air terjun tu tidak berapa ekstrim. So cuma masa nak merentas sungai tu kena berhati-hati sikit lah. So highly recommended kalau anda ingin nak lepak hujung minggu, Sabtu ke Ahad. Tapi mungkin hari Ahad tu berkemungkinan lagi ramai orang lah, sebab hari ni hari Sabtu. Kita orang sampai tadi pun dalam pukul 8:30. Bila kita hiking ke dalam pun orang pun dah mula tiba lah. So sekarang dalam jam dekat pukul 1, orang pun ramai lagi. So lepas ni kita nak berangkat balik lah. So seperti biasa, kepada sesiapa yang belum lagi subscribe ke channel saya, sila subscribe. Terima kasih menonton video hari ini dan jumpa di video yang akan datang. Bye.